dia melahirkan sokongan kepada PM, Perdana Menteri. Tapi kita tahu dia melakukan yang demikian itu bukan terbit daripada rasa bahawa PM ni betul. Tapi kerana tekanan, dia terpaksa buat begitu. Dan dia tidak akan kekal. Dan orang akan tahu kenapa ahli-ahli yang keluar ataupun yang isytiharkan menyokong PM. Jadi dan mereka ni nanti parti dia pun tolak dia, masyarakat akan tolak dia. Dia akan jadi kupang tembaga lah kalau dia buat lagi. Jadi saya rasa habis kot, tak tinggal berapa orang dah yang akan sanggup untuk buat yang demikian. Alhamdulillah, daripada kalangan PAS, tak ada wakil rakyat yang buat demikian. Sebab kita dah tanam dengan roh dan semangat perjuangan Islam yang mengutamakan kebenaran daripada apa nama kepentingan duniawi. Okeylah. Terima kasih.